Hi guys, so hari ni aku nak share resipi sahur banana chocolate smoothie yang simple gila korang kena try. So jom kita start. So firstly kita masukkan pisang and then kita masukkan 1/4 cup rolled oats. Lepas tu masukkan 1 cup susu full cream ataupun low fat and then boleh masukkan chocolate powder. Lepas tu korang boleh tambah sedikit madu kalau korang nak. Termasuk almond ni optional jugalah kalau korang nak boleh masukkan. Dah siap blend jadilah macam ni. So boleh tuang dalam cawan dan korang boleh lah hias-hias. Untuk topping korang boleh letak apa-apa pun boleh. Macam nak letak buah-buahan ke. Macam aku letak granola. Sedikit kacang-kacang and then buah-buahan kering. Dan dah siap banana chocolate smoothie. Korang boleh try resipi ni untuk sahur sebab dia dapat kenyangkan perut korang. So dia sesuai lah untuk kita yang nak berpuasa ni kan. Selain dari coklat dengan pisang, korang boleh try guna bahan lain juga untuk campur. So selamat mencuba.